Kita ada projek sikit dengan kenari ni, nak sambung projek. Okey, ha, yang ni mesti depa gelak ah tengok ni. Gila. Saya tanya sebutlah ni menentang ni 1,500 original. Ha, lepas tu susah dapat pula tu. Kan. Ha, sebab bumbung memang ada saruf. So bila bumbung ada saruf, masa beli bumbung ni lepa dah roket lah, nampak tu ada lubang-lubang tu. So memang tak cantik lah. Alright, so saya beli dalam Shopee RM200 fiber ni. So dia tu yang jual tu kata buh double side tape lah. Tapi itulah, bila kita buh double side tape, dia akan tak comel lah, dia akan tak lawa, dia akan rosakkan bumbung ni. Dan mana tahu aku esok dapat original ni, dah tak boleh nak tukar bah, habis cat-cat rosak kan. So lah ni apa yang kita akan buat. Macam contoh dekat bawah ni saya dah buh yang aircon yang barang tu, so dia takkan rosakkan cat. So kita akan buat bracket, kita akan buat bracket untuk pegang benda tu. Ha, tu nampak bracket dah tu. Ha, so lubang semua ngam-ngam, kita buat bracket untuk pegang bagi original. So kita akan ikat guna bracket lah. Ha, tapi kita takkan pasang lagi ni sebenarnya. Yang ni kita nak buat bracket dulu. Kita ada lagi projek seterusnya untuk mencantikkannya buat sementara waktu. Ha, bukan pasal apa, sebab sagi ni kalau yang mambi utau ni jam panas malu. Malu pakai ni jenis ni. Okey, tapi sementara waktu nak cari yang harga mampu milik, sebab PKP ni kan mahal. So itulah, kita akan buat bracket. So dalam video ni saya akan tunjuk kita buat bracket apa semua, kita ikat dulu. Lepas tu saya dah ada order barang lagi untuk mencantikkan dia. Ha, mungkin kalau saya dah dapat ori, ha, yang ni kita open for sale lah. Ha, so memang kita tak lekat dengan double side tape. Bila double side tape dia akan merosakkan cat. Okay? Ha, so yang mana yang beli-beli ni tu kena fikir lah betul-betul eh. Jangan ikat pakai double side tape. Ha, so kalau kata kat depan ni, kalau abang nampak saya dah bubuh getah lapik dia. So tak rosak lah nanti cat. So dia takkan calak lah, dia tekan dengan getah. So ayak pun tak boleh masuk lah kalau tengok sini. Okay, so kita cut dulu video ni. Sekejap lagi hampa tengok kita buat bracket. Alright, nak buat apa boleh? Nak bagi bracket pegang ngam lah? Nak bagi dia tertarik turun. Oh, kalau kita buat agak-agak duduk yang tu. Oh, ha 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 ha. Okay guys, so Pak Leh tengah suka. Tapi yang ni kalau customer suruh buat, kita tak buat dia boleh. Tak buat. Tu yang tak, sebab tu boleh. Aku malas buat video benda-benda macam ni. Sekali lepas main kacau kita. Yang ni untuk kereta-kereta sendiri. Ya dia. Motor-motor sendiri kan. Okay, jom kita tengok Pak Leh tengah buat bracket. Ha, nampak ni motor-motor sendiri ni, nampak ni. Ha, motor kawan-kawan terdekat. Ha, ni upgrade spec. Ha, upgrade spec bukan 57 ni. Ha, ni Wasner. Okay, so kita tengok tu. Working table. Tak boleh working table kita ni, kena kemas-kemas sikit ni. Steering-steering semua-mua duduk apa ni. Steering tanya ambil. Ambil dengan steering duduk apa ni macam mana? Hey, steering yang baru? Yes. Ambil. Apa steering jet duduk sini abis? Steering jet ni pergi simpan sana abis. Ni bukan pakai dah abis. Ha, nampak abis? Ha, oh, bila kata? Ha, oh. Abis walaupun kita jadi artis kan macam pet-pet, tapi saya hakikat dia abis tu nampak tu duduk di luar tirai besi. Ok, Pak Leh dengan customer sikit. Saya nak pergi dino sat. Ha, so kita sambung balik video ni. Pak Leh tengah fabricate dia punya bracket. Ha, ni custom bracket lah. Sebab itulah kan. So kita punya target hari ni Pak Leh, kita nak pasang bagi dia melekat dulu kat dekat bumbung lah kan. Kita punya target nak bagi dia melekat dulu kat bumbung. Ha, tu target kita lah hari ni. So kita punya next apa, next project selepas dah lekat kat bumbung, kita akan buat apa Pak Leh? Jangan beritahu apa Pak Leh. Ha, tunggu bagi dia tengok. Tu tu lah tu, nampak tu bracket Pak Leh dengar ni lah. Okay, so saya ambil wedding kecil lah. Ambil wedding kecil titik. Oh, okay. Pak Leh dah siap dah bracket dengan nak final touch up. So kita tengok dari depan.
Haa, tu depan-depan, tunjuk di bawah. Huh, padu. Okey, ngam. So, yang ni kita acah-acah dulu, tunggu barang siap nanti, kita boleh buat relok. Alhamdulillah. Jadi, rumah Pak Leh, Pak Pemai. Haa, tu nampak tu. Haa, nampak bracket. Haa, bracket nak siap dah, bracket nak siap dah. Nampak tu, dengan wedding-wedding bawah semua, nampak tu. Haa, nanti Pak Leh tacak-tacak bagi cun. Lepas tu, next project kita bagi cantik lah. Tunggu.